Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma amin. Alhamdulillah, syukurillah kita dapat bersama-sama bagi meneruskan kuliah tadabbur surah Al-Mulk, surah 67 berdasar kepada buku Kerajaan Allah. Tuan-tuan, perempuan yang memiliki buku ini bolehlah buka halaman 88. Tuan-tuan perempuan, insya-Allah pada kuliah ini kita akan mulakan dengan membaca ayat dari surah Yasin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وَكُلٌّ فِي فَلَكٍ يَسْبَحُونَ. Dan matahari berjalan di tempat peredarannya. Demikianlah ketetapan Allah yang Maha Perkasa lagi Maha Mengetahui. Dan telah kami tetapkan bagi bulan itu manzilah-manzilahnya, sehingga setelah dia sampai ke manzilah terakhir, kembalilah ia seperti bentuk tandan yang tua. Tidaklah mungkin bagi matahari mendapatkan bulan dan malam pun tidak dapat mendahului siang, dan masing-masing beredar pada garis edarnya. Surah Yasin 36 ayat 38 hingga ayat 40. Ini ayat yang sering kita baca ketika mana kita membaca surah Yasin. Allah nak menceritakan tentang sistem falak tadi. Bagaimana Allah kata matahari itu beredar menurut edaran yang tetap. Sebab itu kita mengira hitung hari itu 24 jam tetap itu. Matahari naik, matahari turun sehingga muncul balik matahari genap 24 jam. Itu yang kita sebut dalam tempoh satu hari satu malam, maka kita menghitung masanya 24 jam. Satu hitungan yang disebut sebagai satu hitungan yang tetap, ya, tidak berubah. Itulah takdir. Maka itu sebab Allah kaitkan dengan takdirul azizil alim. Itulah ketetapan Allah, takdir Allah yang Maha Perkasa lagi Maha Mengetahui. Jadi ketika mana kita memerhati proses ini, tapi sebab itu Allah sering menyebut, kamu perhatilah tentang langit dan bumi, peralihan malam dan siang. Itu banyak kali diulang-ulang oleh Al-Quran. Tujuannya nak mengingatkan kita supaya kita sedar hakikat ini. Kerana di sana terbukti takdir Allah. Itulah yang disebut takdir tadi. Mana ketetapan. Allah dah tetap dah matahari akan naik sekian waktu. Kemudian jatuh. Kemudian naik semula. Maka lengkaplah tempoh waktu 24 jam. Maka kita sebut sehari semalam. Tidak lebih, tidak kurang. Demikianlah takdir Allah. Satu ketetapan. Dari segi sainsnya disebut sebagai hukum sains. Kemudian bulan juga Allah takdirkan. Qaddarnahu. Kami takdirkannya. Mana Allah tetapkan bulan itu bergerak mengikut apa yang disebut manzilah-manzilah. Tempat hentiannya. Contoh, ketika bulan itu lahir disebut sebagai anak bulan hilal, maka dia bergerak membesar sehingga penuh purnama. Kemudian mengecil semula hingga kembali kepada asalnya. Itu yang disebut ketika mengecil itu ia kembali menjadi sebagai mana bentuk tandan yang tua. Ya, kalau kita melihat itulah bentuk bulan sabit itu. Digambarkan sedemikian.
Dan semua itu terjadi di dalam apa yang disebut sistem falak. Wa kullun fi falakin yasbahun. Itu disebut sebagai edaran sistem falak tadi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا آتينا طائعين. Kemudian dia menuju kepada penciptaan langit. Dan langit itu masih merupakan asap. Lalu dia berkata kepadanya dan kepada bumi, datanglah kamu berdua kepadaku dengan suka hati atau terpaksa. Keduanya menjawab, kami datang dengan rela hati. Surah 41 ayat 11. Ayat ini menceritakan bagaimana Allah mengatur ciptaan langit, ya. Ketika mana disebut ketika itu langit ini masih berupa asap. Kemudian Allah menyebut bahawa dia memerintah supaya langit dan juga kepada bumi datang kepadanya dengan dalam keadaan yang taat atau secara terpaksa. Kita lihat kedua-dua makhluk ini datang kepada Allah. Mereka kata kami datang dalam keadaan taat. Itulah sifat bagaimana tunduk patuhnya alam ini kepada Allah. Sayangnya manusia ini tidak ada demikian. Sebahagian besar manusia ini tidak mau taat kepada Allah. Hanya segelintir saja. Itu yang disebut orang-orang yang beriman itu sedikit saja. Itu yang disebut sedikit yang bersyukur itu. Sangat sedikit yang bersyukur kepada Allah. Inilah golongan yang sami'na wa ata'na. Ketika Allah perintah, dia akan berkata, kami dengar dan kami taat. Sementara majoriti manusia ini kufur kepada Allah. Tak mau beriman kepada Allah. Lihat Allah nak cerita bagaimana langit yang begitu besar, begitu agung ciptaannya. Dan juga bumi ini, ketika Allah perintah, mereka akan berkata, kami datang dalam keadaan taat. Wa ata'na. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. فقضاهن 7 سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم. Maka dia menjadikan langit 7 lapis dalam 2 masa. Dan dia mewahyukan kepada tiap-tiap langit urusannya. Dan kami hias langit yang dekat dengan bintang-bintang yang cemerlang. Dan kami memeliharanya dengan sebaik-baiknya. Demikianlah ketentuan yang Allah Maha Perkasa. Demikianlah ketentuan yang Maha Perkasa lagi Maha Mengetahui. Nah, itulah ayat daripada surah 41 ayat 12. Sambungan daripada ayat yang kita baca tadi. Jadi Allah kata bahawa langit itu dijadikan 7 lapis. Dan dia mewahyukan kepada tiap-tiap lapisan langit itu urusannya. Demikianlah cara Allah memerintah alam ini. Inilah yang nak kita faham dalam membaca surah kerajaan Allah ini. Kita nak faham bagaimana Allah mengurus tadbir alam ciptaannya. Kemudian Allah sebut bahawa kami hias langit yang dekat dengan bintang-bintang yang cemerlang. Itulah yang kita nampak. Allah nak gambar dari sudut kita manusia ni bila memandang ke langit waktu malam, kita akan melihat kerdipan bintang-bintang menghiasi langit. Bintang-bintang itu sangatlah banyak. Jadi, ia merupakan perhiasan kepada langit yang kita pandang dari bawah ini. Dan setiap
ciptaan itu ada fungsi dan ada dia punya kaedah ataupun dia punya sistem falaknya. Jadi itulah yang Allah sebut semuanya itu merupakan takdir. Takdir Allah. Zalika taqdirul azizil alim. Demikianlah takdir Allah yang maha perkasa lagi maha mengetahui. Ketika kita memahami ayat-ayat ini, maka ia menjelaskan apa yang kita baca pada ayat 4 daripada surah Al-Mulk itu. Jadi nak memahami kerajaan Allah ini, maka kita kena memahami ayat-ayat yang menceritakan tentang langit, tentang cakrawala, ya, makhluk-makhluk besar seperti bulan, bintang, matahari. Yang kerana semuanya ini ada kaitan dengan kerajaan Allah. Mari kita membaca surah 67 ayat 5. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ وَأَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابَ السَّعِيرِ. Sesungguhnya kami telah menghiasi langit yang dekat dengan bintang-bintang. Dan kami jadikan ia alat pelempar, merejam syaitan. Dan kami sediakan bagi mereka seksa neraka yang menyala-nyala. Surah 67 ayat 5. Allah menyebut bahawa bintang-bintang itu merupakan hiasan di langit dunia. Ini disebut dengan jelas al-sama'id dunia. Jadi langit dunia ni kita nak faham ialah langit yang kita nampak pandang dengan mata. Itu langit dunia. Yang selebihnya tu yang dikatakan 7 lapisan langit tu hanya Allah yang tahu bagaimana sifat keadaannya. Kita disebut bahawa yang kita nampak ini dengan mata kasar kita itulah langit dunia. Itulah cakrawala-cakrawala yang hari ini dapat dijejak oleh bidang astronomi melalui teleskop yang canggih itu. Semua itu masih lagi disebut langit dunia. Jadi hakikat langit yang disebut langit yang berlapis-lapis itu wallahu alam. Allah yang lebih tahu. Kemudian Allah menyebut tentang apa yang terjadi yang kita hari ini sains menyebut sebagai meteor. Iaitulah lontaran-lontaran api dari bintang-bintang. Jadi Allah menyebut bahawa itu merupakan cara Allah menghalau, mengusir syaitan-syaitan jahat dari naik ke langit. Jadi mereka ini dilontar dengan lontaran meteor. Rujuman lisyayatin. Maka Allah menyebut kalimah rujuman, lontaran. Karena syaitan itu, sebab itu dikaitkan syaitan itu disebut syaitanir rajim. Syaitan yang direjam. Jadi rejaman itu ada kaitan dengan apa yang Allah sebut dalam ayat ini. Bahawa syaitan-syaitan itu direjam dengan lontaran api. Yang kita sebut sebagai meteor tadi. Karena itulah Allah nak sebut bahawa Allah akan mengazab syaitan-syaitan yang derhaka ini dengan azab as-sa'ir. Iaitulah yang menyala-nyala. Walaupun kita melihat Al-Quran menyebut bahawa langit dunia ini yang dekat. Namun hakikatnya bintang-bintang itu sangatlah jauh dari bumi. Sebenarnya bintang-bintang itu saiznya jauh lebih besar dari saiz bumi. Tetapi kerana jauhnya maka ia kelihatan begitu kecil. Jadi ahli tafsir mengatakan bahawa yang menjadi lontaran kepada syaitan itu adalah bahagian daripada bintang-bintang, iaitu bola-bola api, meteor, yang juga disebut sebagai tahi bintang. Ia boleh kelihatan dari bumi. Bola api ini bergerak dengan lajunya di waktu malam.
Inilah antara fungsi bintang-bintang, iaitu menjadi hiasan di langit. Kemudian menjadi pelontar kepada syaitan dan juga menjadi pedoman kepada pengembara. Jadi salah satu daripada manfaat kehadiran bintang-bintang ini yang menjadi penunjuk jalan, penunjuk arah kepada pengembara-pengembara. Hari ini kita mempunyai GPS. Sudah mudahlah bagi kita untuk mengembara. Tetapi di zaman dahulu mereka berpandukan kepada kedudukan bintang-bintang di langit. Lontaran meteor ini adalah bagi menghalang syaitan-syaitan yang cuba mendekati langit untuk mencuri dengar segala perkhabaran di langit. Mereka diusir dengan lontaran meteor. Ini adalah satu sebab mengapa syaitan itu disebut dengan rajim. Iaitu mereka dilontar, direjam dengan bola api. Di samping mereka juga makhluk yang dikutuk dan diusir. Itulah makna ar-rajim. Ya. Di dunia, syaitan-syaitan ini disiksa dengan lontaran meteor. Dan di akhirat nanti mereka akan diazab dengan sesaan neraka yang bernyala-nyala. Okey, tuan-tuan perempuan, sekadar itu kuliah kita. Saya akan membuat beberapa catatan ayat-ayat yang kita tadabbur pada hari ini. Sekadar itu kuliah kita, insya-Allah kita akan bertemu lagi pada kuliah yang akan datang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.